Tak, ini saya tanya sendiri. Soalan ni saya dapat daripada apa ni, budak-budak office. Oh, bukan, tak ada. Lupakan wanita sepi tu. Wanita sepi tu dah tak ada dah. Kenapa lelaki ada morning wood? Okay. Alana, do you know what morning wood is? Tak tahu, doktor. Pernah tengok ke? Tak, tapi saya baru tanya. Adalah, tak pernah tengok ke morning wood? Siapa pernah tengok ke? Dia ternaik masa dia bangun tidur. Yeah. Maksudnya dia terangsang, like right after bangun tidur dia terus terangsang. So kena check lah kanan kiri kalau ada isteri dia kacau ke. Okay, kalau tak ada, macam mana? Tiba-tiba kan dia bangun nak pergi kerja, uish, macam mana nak buat ni? Ada, pernah jadi? Oh, kenapa aku tanya korang? Kenapa benda tu boleh berlaku? Okay, so semua ni sebab hormon. Bila kita bangun tidur ni, ada surge of hormone yang macam baru nak start juga badan kita. Okay. Cuma apa yang kita patut takut ialah tak turun-turun. Satu pemberian Tuhan ni sangat bagus kalau kau tak turun. Eh, tak adalah. Takut kau nak pergi buat kerja. Semua takut kau rakan sekerja. Bila dah pakai seluar, dia tak turun sendiri ke? Dia terturun lah juga kan? Bila kita dah bangun, dah ketuk-ketuk lutut sikit, nanti dia akan tidur lah. Tapi benda tu normal lah maksudnya. Benda tu normal. Hormon semua lelaki lah tu. Tapi dia bergantung. Kalau tak naik tu sebenarnya lagi kita takut daripada yang siapa yang naik. So ada tanda-tanda kalau kurangnya hormon testosteron, hormon lelaki ni, kalau tak cukup banyak dalam badan, pagi-pagi dia tak ada. So kalau tak naik tu maksudnya dia pucuk adalah, apa? Tak adalah, boy, mati pucuk bila dia tak naik langsung sepanjang hidup dia lepas tu lah. Bagilah siapa-siapa kat dia pun macam itu bukan menunjukkan dia homoseksual. Bukan, bagilah siapa-siapa tu. Saya cakap siapa-siapa. Bagi lelaki, bagi perempuan. Perempuan dia begitu. Faktor mati pucuk, banyak sangat. Boleh jadi kencing manis, darah tinggi. Semuanya melibatkan apabila berlakunya saluran darah kepada adik tu tersumbat. Adik mana pula ni? Memang naif betul lah perempuan.